Okey, hari ni kita nak main game astronaut. Fahim pilih dulu. Fahim nak warna apa astronautnya? Warna apa? Biru. Blue. Okey, biru. Fahim kena baca. Kalau Fahim baca dengan sendiri tanpa bantu teacher ataupun parents, Fahim punya astronaut akan jalan dua petak. Tapi kalau Fahim baca teacher bantu atau teacher dengar parents bantu, Fahim punya astronaut akan jalan satu petak je. Okey, Fahim kena baca sampai jumpa bintang. Nanti Fahim dikira menang. Boleh Fahim? Okey, Fahim baca. Baca kuat-kuat. Amin. Yakin. Pandai. Okey, good. Yang tu apa? Lagi? Budi rajin. Pandai, bagus. Kita naik roket. Okey, baca lagi. Ling ling. Ah, baca tengok betul-betul. Ling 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 ching. Tengok Ling betul-betul. ching. Lagi sekali. Ling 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 ching. Ya ke? Tengok betul-betul ni. Hitam kita baca apa? Ling-ling. Ling-ling? Ling-ling? Ling-ling ke? Tengok betul-betul. Ling-ling-ling-ling. Li-lin? Ling-ling-ling-ching. Li-lin? Ling-ling-ling-ching. Fahim, tengok sini. Ling-ling-ling-ching. Baca hitam dulu. Baca hitam dulu. Li. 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 Ling. Ling. Mana ada ling? Hitam ni? Ling. Li. Li. Cing. Pandai pun. Boleh pun. Okey. Okey. Baca lagi. Kau di jali jaling. Lagi sekali. Kau di abu kaki. Eh, duduk. Mahi macam leluk. Duduk, duduk betul-betul. Tengok sini. Kami bila? Bila tu? Ada ni. Pinjading. Betul ke? Baik, baca leluk. Habin. Ya! Nanti juga dengar. Duduk leluk. Fahim sebut tak til. Kevin Jaling. Pandai pun. Okey. Fahim sebut elok-elok. Fahim sebut elok-elok. Lagi. Masing Saling. Pandai. Boleh pun. Okey. Lagi. Cinta ding lenda. Okay, good. Fahim nak turun tak? Tak nak turun, kena baca. Okay, baca lagi. Ting ting. Lagi sekali. Bin. Fahim tak sama ini. Main kita lagi. Ni baca merah. Bin. Okay. Okay, baca lagi. Cincin bintang. Pandai, bagus. Okey, baca terus. Ini Amin. Pandai, bagus. Satu lagi dah nak sampai. Baca terus. Amin. Dan Budi
Bu? Kawan. Lagi sekali. Amin dan budi kawan. Pandai, bagus. Okay, good. Dah sampai bintang.